katanya, kalau secara batiniahnya, secara dalamannya, secara rohaninya, bila hati kita rosak, maka anggota-anggota kita akan jadi rosak sama, iaitu melakukan perkara-perkara yang merosakkan. Jadi hati, kebersihan hati, dia akan membawa kepada, akan diperlihatkan di luar. Kemudian Nabi kata, wa subhanallah walhamdulillah tamna'al au tamna'u. Dan kalimah tasbih subhanallah walhamdulillah dan tahmid tamla'al. Kedua-duanya, kedua-duanya. Sebab Nabi kata tamla'al, sebab ada dua kat situ. Wa subhanallah walhamdulillah au tamna'u. Kalimah subhanallah, kalimah alhamdulillah, ya, salah satu daripadanya, setiap satu daripadanya, kelebihan itu menyeliputi, memenuhi dan apa-apa di antara langit dengan bumi. Mana kelebihan kalimah tasbih ini, kalimah tahmid ini hebat, dia punya pahala dia, kekuatan dia. Itu kita disarankan supaya banyak bertasbih, banyak bertahmid. Subhanallah dalam rukuk dah 3 kali, sujud dah 3 kali. Subhanallah bil azim wa bihamdi 3. Sujud subhanallah bil ala wa bihamdi 3. Sujud kedua pun 3. Dan berapa lah? 9. Kalau 2 rakaat berapa? 18 kali kita tasbih. Kalau 4 rakaat berapa? 36. Kalau 3 rakaat berapa? 27 atau tuan kira. Kita semayang sehari semalam 5 kali, berapa kali kita tasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Berapa kali pula kita tahmid? Kita memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Berapa? 2 kali. 1 3. Tak. 1 dalam doa kita, Allahu Akbar kabira walhamdulillah katira. Subhanallah ibu ketawa sila. Ada tasbih ke tu? Dalam doa iftitah nambah. Tambah lagi lima. Tasbih kita berapa? Dia tambah lagi 5. Kalau 5 kali kita baca doa kita dalam sembahyang 5 waktu kita, tambah lagi 5 tasbih. Tahmid Allahu Akbar kabira, kita bertakbir, takbir takbir tu ihram 5 dah tentu lah. Takbir ihram tu ada 5 tentu lah. Takbir berpindah rukun berapa pula? Rukuk 1, iktidal 1, sujud 1, duduk pun sujud 1, sujud kedua 1, berapa? Rukuk, iktidal, sujud dahulu, duduk pun sujud, sujud kedua berapa? 5, 1 rekaan 5 takbir. Tidak termasuk takbir atul ihram 5, 1 rekaan. Kalau 2 rekaan, subuh tadi berapa? 10. Tasbih, tahmid, takbir. Walaupun Nabi sebut di sini wa subhanallah walhamdulillah, kalimah tasbih dan tahmid itu kelebihannya akan diikuti seluruh alam di antara langit dengan bumi. Kalau kita jemahkan dari penterjemah di atas ini, kita kata ucapan subhanallah alhamdulillah itu memenuhi antara langit dan bumi dalam keadaan wassalatu nurun, dalam keadaan solat itu bercahaya. Ya, sebab dia terjemahkan waw itu, waw itu wawul hal. Ya, waw itu bukan wawul ataf. Waw itu wawul hal. Sedia dalam keadaan. Ya, kalau wawul ataf itu dan, waw itu memakna dan. Waw di sini diterjemah oleh pengarang kitab ni. Ya, dia kata waw ni ialah wawul hal dalam keadaan. Solat itu bercahaya, wassalatu nurun. Boleh kita terjemah juga dan solat itu adalah cahaya, boleh juga. Sama je, tak lari mana pun. As-salatu nurun, solat itu ialah cahaya. Dalam ilmu balaghah ini ada satu jenis tashbih. As-salatu nurun, solat itu cahaya. Betul ke solat itu cahaya? Nampak. Jadi
Semayang itu adalah cahaya. Cahaya apa? Solat itu cahaya apa? Cahaya yang memberi manfaat kepada pelakunya di dunia sampailah ke akhirat. Di dunia macam saya cerita tadi lah, di akhirat nanti daripada masyar akan dikenal orang yang semayang ini al-usallun, kerana wajah mereka itu berseri-seri. Kita akan tengok nanti selepas. Kita akan tengok dalam usaha sebelah. Yang apa yang saya sebutkan tadi. Tengok ya, hadis yang kita baca tadi, hadis Al Muslim dari jauh di bawah. Ia adalah cahaya menerangi hati, penglihatan akal dan wajahnya. Allah SWT berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, simahum fi wujuhihim min athari sujud. Sallallahu alaihi wasallam. Maksud cahaya mereka dapat kesan pada wajah mereka hasil daripada sujud. Surah Al-Fath ayat 29. Allah. Ini dia. Nanti di padang mahsyar, orang yang semayang ni, al-musallun ni, yang akan masuk ke syurga melalui pintu semayang ni, dua yang minbar bersolat. Kata hadis, kata Nabi SAW adalah satu hadis lain yang kita akan tengok nanti. Dalam kuliah aku nak hantar. Kelompok orang yang al-musallun, orang yang semayang ni dah dikumpulkan satu grup, satu kumpulan. Dan cahaya muka, cahaya muka mereka itu bercahaya-cahaya. Boleh dikenal. Muka tu kalau Allah Ta'ala jadikan muka mereka itu bercahaya. Kerana mereka itu orang yang menjaga solat, orang yang semayang, yang banyak mengerjakan semayang, yang menjaga solat fardunya dan yang memperbanyakkan solat sunat ni. Semayang duha sampai lebaran, semayang tahajud banyak, semayang awabin pun 12 rakaat. Malam ni kuliah, malam Ahad ada kuliah besar. Memang kami nak buat kuliah malam Ahad ni, tahulah aku ada puteri ke, anak balik ke, tahulah cuti sekolah dah buka, dah mula, sekolah dah mula, jadi anak-anak duduk semua balik. Memang kami Sabtu malam Ahad kami tak ada kuliah. Jadi kita dah tahu tak macam biasa maghrib, lepas tu isyak kan. Jadi antara makan isyak tu, tak ada apa, kita tunggu di sini, menunggu waktu semayang isyak, kita kerjalah solat sunat awabin sampai 12 rakaat. Kita baca Al-Quran, kita berzikir. Kita berzikir, pegang tasbih, subhanallah, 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 subhanallah. Pegang tasbih, baca Al-Quran. Semayang sunat tadi, kita ni semayang sunat awabin 12 rakaat maksimum. Malam nanti jaga pagi, awal sikit. Pukul 4 ke 4.30 ke 4 semayang, tahan tahajud. Buat semayang tasbih, 4 rakaat. Buat semayang taubat, 2 rakaat. Buat semayang hajat, 2 rakaat. Tutup dengan semayang witir 3 rakaat, 2 campur 1. Perbanyakkan solat sunat dan maintain, kekalkan semayang, buat pelihara semayang fardu. Kita nanti akan kumpulkan di kalangan orang-orang yang ahli solat daripada kalangan ahli awal semayang. Maka nanti muka kita akan bercahaya nanti di pada masyarakat. Orang lain boleh tengok, boleh cap, oh ni dia orang awal semayang, oh ni tengok muka dia bersih-sih, bercahaya. Sebab kan, kerana apa? Allah Ta'ala sebut kerana kesan sujud tadi. Kesan sujud ada pada diri mereka, pada wajah mereka. Wujud sima rupi wujudihim min atari sujud, nampak. Dengan muka cerah yang ada sesetengah orang diberikan tanda lebah bidai dia. Tapi jangan yang artificial. Ini Allah Ta'ala beri, bukan kita buat sendiri. Yang tuan-tuan pula nak dapatkan lebah, tuan-tuan nak sujud tu pergi letung ke tentai tu, tak kena gayakan pijol. Janganlah sampai satu. Kita berdoa lah, kalau Allah Ta'ala bagi nikmat seperti itu, maka kita syukuri apa yang Allah Ta'ala beri kepada kita. Tapi kita tak kira lah benda tu ada ke tak ada ke. Kita yakin kita berada pada landasan yang betul. Jalan terus. Itu yang Nabi Sidiq Allah Ta'ala sebut. Macam mana nak mengenal mereka ni? Sebab ada tanda di wajah mereka hasil daripada sujud, banyak yang sujud
dia hitam legam pun macam bela dia robah hitam kan. Hamba Habsyi, hamba berbangsa Habsyi, hamba yang berbangsa Habsyi asal dari Afrika, gelap kulitnya tapi bersegi-segi muka dia nampak cerah. Kalau awak tak semayang, walaupun dia berlepak tu, nampak dia punya kesuraman wajah sebab tak semayang. Ha, kita tengok. Tapi kita nak cerita secara saintifik tak boleh lah. Kan benda ni kita tak nak cerita secara saintifik. Tapi kita boleh nampak lah orang tu semayang tak semayang, kita boleh nampak lah cara dia. Daripada wajah, air muka dia, kita boleh nampak. Wallahu a'lam. Baik, hadis di bawah tu ada kepada Ibnu Samit radhiyallahu anhu marfu'an daripada Uqbah bin Samit radhiyallahu anhu. Marfu'an ni maksudnya kerana dalam hadis ni tidak disandarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia terus punya qaul. Kata perawi asal hadis ni. Tetapi bila dilihat kepada isi hadis